Meme, baby, Spiky, where's Meme? Hah? Meme mana? Nampak aku. Meme. Ya Allah. See? Meme, wake up. May wake up. May. Oi, don't sleep here. Spiky. May. May. Oi. Spiky. Spiky. May. May. Wake up, wake up, wake up. Oi, asar, jangan tidur. Wake up, sayang. Dah asal, jangan tidur. Come. Come. Wake up. Bangun. Bangun. You want to rest, rest. Tak mau tidur, nanti jadi gila. Bangun. Wake up. Okay, come. Go down, go down. You want to rest, rest outside. Come. Saya tinggal kau baik-baik tempat toilet juga eh. Mei. Kenapa tidur kat sini? Hah? Kenapa tidur sini? Biasa apa? Biasa ni. Biasa dia. Dah, come with me. Sayang, sayang. Alright, okay. Spiky. Kau ni.